yang penuh ni maknanya ikan kira air sejuk kan, ikan air mengajuk apa lah. Tak tahu kan tadi ikan pun sejuk sikit lah. Ikan pun masuk dalam gua tak keluar kan. Pasal lah ni je yang kita dapat. Jadilah aku buat ikan kalau apa tom yam ni berlimping tom yam semua. Ikan merah dia. Cuma juga ikan lauk rasa lauk baru. Ikan sabun pun ada. Sabun mandi mandi pun boleh. Mandi boleh dia boleh sempur boleh. Dia pak. Pak sini ya kita mancing ni dekat sini. Pak, dia pun tak tahu ni pulau botak. Pulau botak.